Satu hantaran yang berjaya dilakukan oleh Matt Davis di sebelah kanan. Beliau melakukan satu overlapping sangat baik. Lihat saja kepada tekanan yang kembali dilakukan oleh pemain pasukan Malaysia. Arif Aiman, dan penalti diberikan kepada pasukan Malaysia selepas Matt Davis dikasari oleh Atikur Rahman Fahad. Dan keyakinan kepada penyerang tempatan Safawi Rasid untuk gol pembukaan Malaysia. Berdepan dengan Anisur. Safawi Rasid, jaringan untuk pembukaan pada minit ke-16 daripada Safawi Rasid. Hadir melalui sepakan penalti mungkin sedikit membimbangkan. Seri. Sekiranya itu berlaku, mungkin sudah cukup bagi pasukan negara kita. Tapi kita tidak mahu untuk menutup kempen ini dengan nokta tersebut, kerana Bangladesh sekali lagi berjaya untuk mendapatkan jaringan daripada set piece melalui lontaran jauh ini. Sekali lagi sebenarnya daripada Muhammad Ibrahim, penjaring gol ketika berdepan dengan pasukan Bahrain. Dan sekali lagi, kali ini mungkin giliran Safawi. Dan hantaran ini swinger berjaya mendapatkan tandukan daripada pemain pertahanan pasukan Bangladesh sebentar tadi. Matt Davis menghantar bola ini ke dalam daripada Syarul Saad. Dion Coles berada di atas percubaan. Terus Dion Coles, dan terus saja berjaya menghasilkan jaringan pendahuluan kembali bagi pasukan Malaysia. Beliau yang melepaskan peluang kemasan sebentar tadi, dan kali ini beliau tidak sia-siakan peluang kedua yang hadir daripada tindakan susulan yang dimulakan oleh semua pemain-pemain pertahanan pasukan kebangsaan sebenarnya. Dan stadium kembali bingit dengan jaringan ini, Adni. Ya, ini memang sesuatu yang kita mahukan sebelum masuk ke dalam bilik persalinan. Dan nanti apabila memulakan separuh masa yang kedua, mereka boleh merehat seketika. Tetapi apa yang saya sukakan di sini, Syarul Saad, dia memilih untuk memberi bola kepada Dion Coles. Di mana kadang-kadang jika ada pemain yang lain, dia akan cuba buat percubaan untuk dirinya. Tetapi dia tenang melihat di manakah kedudukan Dion Coles. Dion Coles pula mempunyai kualiti dengan sepakan tersebut. Bagi saya, kesilapan daripada penjaga gol. Separuh masa kedua bagi pasukan Malaysia. Arif Aiman, satu set piece, kembali ke belakang buat Azam Aziz. Kembali ke tengah kepada Faisal Halim. Hantaran mendapatkan Syafiq Ahmad, dan jaringan terus diberikan kepada pasukan Malaysia di permulaan separuh masa kedua ini. Di saat Malaysia memerlukan seorang hero, Syafiq Ahmad dibawa masuk pada perlawanan penting dan juga penentuan ini. Beliau hadir dan bangkit untuk terus melakukan jaringan. Dan tandukannya sangat penting ini, Adni. Ya, hantaran-hantaran pendek untuk keluar daripada kawasan. Tetapi ada pemain Bangladesh yang tidak naik ke atas, tidak mengikut pemain-pemain yang lain, membenarkan setiap pemain Malaysia yang berada dalam kawasan penalti, berada dalam posisi onside. Tak banyak yang perlu dilakukan untuk Syafiq Ahmad, hanya guide bola tersebut. Bola, kelajuan bola ya, sudah cukup daripada hantaran. Dia hanya perlu... daripada kawasan sempit ni, ruang buat Akhyar Rashid. Darren Lock berada di sana. Darren Lock, sentuhan pertama, jaringan pertama untuk Malaysia bagi Darren Lock, dan jaringan keempat. Dan selamat untuk saya katakan, kita akan ke Piala Asia 2023. Wow, akhirnya tersenyum Kim Pan-gon dengan jaringan ini. Ya, impact pemain-pemain yang dibawa masuk, Akhyar dan juga Darren Lock. Ya, pada mulanya gerakan daripada Matthew Davis yang membenarkan Akhyar berada dalam posisi tersebut. Dan kemudian dengan pemikiran yang cepat, hantaran yang tepat dan juga ketenangan daripada Darren Lock, ada sedikit sentuhan daripada Anisah, tetapi tidak mencukupi untuk menjauhkan bola daripada Darren Lock. Dan Darren